Assalamualaikum, Syed Kanu kita. Kenapa siapa mari, tori kami mari di mi sup berada sentap. Ada menjamah santapan sup gapok bah. Sup gapok, sorry abok dia. Kedai mi sup berada sentap ni, dia ada di kampung Mak Kemah. Siapa-siapa mari lalu di Bukit Area Bukit Payung boleh singgah kampung Mak Kemah. Dia ada sup gapok ada. Siakak steam pun ada. Makanan alakak-alakak pun ada. Sup tulang ada. Sup daging ada. Sup ayam ada. Ada belaka. Kedai dia konsep dia tepi jalan tapi rasa mewah tak tahu buat apa. Jadi siap awak semua, awak mana mari ke Terengganu tu, kena mari sini tu tengok. Ayuh hamba ni, dah lah tadi dapat makan gabok. Tokek kedai bui bulok kita. Ketam ni limited edition. Ketam nipah ni dia cari sendiri, dia igat sendiri ketam ni, dia tangkap sendiri, tahan sendiri tu, fresh hidup-hidup bawa dari Terengganu balik Selangor. Oh, hidup lagi. Oh, tapi lalu jalan Geting Malang dia pening-pening gitu. Oh, jadi lepas-lepas pada basuh-basuh ketang ni kat siap dah dia punya kepik. Lepas basuh-basuh apa semua bersih, kita pun no celur lalu. Celur nak wear kata. Sebab takut kalau buka tali tu, takut kepik kita. Jadi botol kek kata celur dulu. Wear mapu dulu.